بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد muslimin dan muslimat, para pelajar, para penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini 13 November 2021. Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Wafi Syarah Al-Arba'in An-Nawawiyah. Al Hadis yang ke-38 Al-Hadis Al-Samin Wassalasun Hadis yang ke-38 Wasailul <Sessizuk> Qurab Min Allah Ta'ala <-tik> Wa Naili Mahabbati Wasilah Ataupun alat Cara Untuk Taqarub Menghampirkan diri Kepada Allah Azza wa Jalla wanaili mahabbatihi dan mencapai cinta kasih Allah. Hadis ini menceritakan kepada kita tentang siapakah wali Allah. Dan bagaimana bahayanya orang-orang yang menyakiti aulia Allah. Kemudian bagaimana cara kita nak menjadi wali Allah? Maka di sini diberi garis panduan kepada kita Yang kita mengharap Ramai orang akan mendapat title wali Dengan ta'rif ataupun definisi Yang diberi oleh ulama ahlus sunnah Ulama hadis Terhadap makna wali Waliin Baik para pelajar sekalian Kita pergi kepada hadis An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Hurairah katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man inna Allah ta'ala qala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman. Maknanya dia panggil hadis itu hadis kursi. Saya rasa pelajar-pelajar dah faham kan hadis kursi itu maknanya hadis Nabi bagi tahu Allah berfirman. Ha. Allah kata apa? Yang pertama, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Letak nombor. Nombor satu. Sesiapa yang memusuhi wali-waliku, wali Allah. Sesungguhnya aku mengistiharkan perang ke atasnya. Ha, itu satu. Siapa dia wali Allah kita tengok kejap lagi. Yang ada dalam kepala tuan-tuan dan puan-puan wali ni orang baju lusuh, bau busung, rambut tak terurus. Itu pada anggapan kita. Yang kita nak kenanya mengikut definisi ulama hadis, ulama ahli sunnah tentang siapakah itu wali. Yang kedua, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma tarattu 'alayh. letak nombor dua. Nombor dua, dan tidaklah seorang hamba itu menghampirkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai, aku suka melainkan dengan perkara yang telah aku fardukan ke atasnya. Jadi hadis ini yang kedua Allah bagi tahu amalan yang paling disukai oleh Allah Azza wa Jalla ialah melakukan amalan wajib amalan fardu solat fardu puasa fardu zakat itu dia panggil amalan fardu itu lebih disukai oleh Allah sebab dia berganjaran dan beramaran buat boleh pahala tak buat dosa. Ha nah, itu beza dengan yang ketiga nanti yang ketiga, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya. Ha, dalam dalam Arab tu dia kata wala yazalu abdi. Dua naskah, kita pun tak cek mana satu. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Ini nombor tiga tak? dan berterusanlah hamba ku mendekatkan dirinya kepadaku dengan mengerjakan amal-amal nawafil amal sunat amalan sunat sehingga aku mencintainya ha, maknanya amalan yang paling disukai oleh Allah kita buat amalan wajib, amalan fardu kemudian pelengkap kepada amalan itu untuk meraih cinta Allah apa dia, iaitulah kita melakukan amal sunat perkara yang sunat tak wajib kalau tak buat tak berdosa tapi kalau buat boleh pahala ha. apa kesannya bila Allah Taala sayang kepada seorang hamba-Nya apakah kesan fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadu allati yabtishu biha wa rijlahu alladhi yamshi biha Ah ha, tengok ni. Apabila aku mencintainya, bila Allah sayang kepada hamba itu, aku akan menjadi pendengarannya yang dengannya ia mendengar. Aku adalah penglihatannya dengan ia melihat dan tangannya dengannya aku memegang dan kakinya dengannya ia berjalan. Hmm. Tangannya ia memegang dan kakinya dengannya ia berjalan wa in saalani dan jika dia meminta dariku aku akan menganugerahkannya wa wala inista'adhani la'uizannahu dan jika dia minta perlindungan dan memohon perlindungan aku akan lindunginya hadal hadis rawahu al-bukhari Hadis ni riwayat imam bukhari fi hmm hadis dalam ada kita berrekak dan ada tambahan dalam Bukhari wa ma taraddatu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi 'abdil mu'minin yakrahul maut wa ana akrahu musa atahu maksudnya tidaklah aku teragak-agak tentang suatu sedangkan aku adalah pelakunya ha? keraguanku pada diri seorang hambaku yang mukmin yang bencikan mati dan aku pula bencikan kejahatannya benci tak suka buat tak baik pada dia dia kata hadis ni memang hadis ni hadis ni perlu pada penjelasan lah perlu pada penjelasan apa dia maksud aku yang mendengar penglihatan semua sekali itu bagaimana wa ma Allah nak gambarkan betapa sayangnya kepada hamba dia tu apabila hamba dia telah melakukan amal yang soleh telah melakukan kebajikan telah melakukan amal yang fardu dan amal yang sunat maka Allah Ta'ala cerahkan dada dia segala pandangan dia pemikiran dia pendengaran dia tangan dia, kaki dia, dia berjalan dia yang maksudnya hamba tu, jangan salah faham maknanya semua tu di bawah bimbingan Panduan daripada Allah Azza wa Jalla ha, Itu maksud dia Kalau dia minta mustajab doa dia Kalau dia minta perlindungan Allah Ta'ala lindungi dia ha, Dan hadis yang ditambahan ini pun Maknanya Allah SWT suka sangat Nak beri perkara yang mengembirakan hambanya itu Sampai mereka hamba itu tak suka mati Tapi Allah kata aku pun tak suka nak menyusahkan dia sebab itu ada hadis lain yang mengaitkan hadis ini apabila orang itu nak mati Allah kata apa? man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah siapa dia suka nak bertemu dengan Allah Allah suka nak bertemu dengan dia nah yang sini dia tak suka mati tapi kalau dia sudah nampak tempat yang disediakan oleh Allah kepada dia dengan syurganya dengan nikmatnya dengan apa ni kesenangannya dia pun nak mati dia nak jumpa Allah Azza wa Jalla. Itu maksud dia. Jadi jelaslah hadis ini perlu pada huraian. Jangan duk main kata Tuhan jadi tangan kaki dia lah. Jangan salah faham. Tapi kalau kita ni kalau salah faham dia akan jadi satu pahaman yang pelik. Nama dia wahdatul wujud. Aa. Wahdatul wujud ni dia kata ada ni Tuhan belakang. Dia tu Tuhan, Tuhan tu dia. Hai, ini jangan ni. Jangan duk main-main main. main, main. Duk wahdatul wujud ni pelik-pelik lagu ni bukan daripada ajaran syariat Islam. Baik. Tamak terjemahan. Kita berpindah kepada ahammiyatul hadis. Apakah kepentingan hadis ini? Ha, tengok tuan-tuan. Allah SWT memelihara dan menjaga para walinya dengan cinta dan pemeliharaannya. Mana Allah Ta'ala jaga dia Allah sayang Wa ri'ayah Ri'ayah ni Tuhan jaga dia Memerangi mereka yang ingin berbuat jahat terhadap wali-walinya Siapa nak perkhianat kepada orang Islam Allah Ta'ala akan perangi orang tu ha, Maknanya bagi bala kepada dia Bagi dosa kepada dia Hadis yang mulia ini menjelaskan Siapakah wali-walinya Dan siapakah para kekasih Allah dalam dunia dan di akhirat Kerana itu dikatakan tentang hadis ini bahawa Ianya adalah semulia-mulia hadis Yang menukilkan mengenai para wali oh. Hadis ini Innahu ashrafu hadis Fi zikril awliya Hadis yang paling baik yang menyebut tentang kedudukan wali di sisi Allah Azza wa Jalla. Nah, jadi kita boleh kenal wali sekarang. Wakal Ash-Shaukani seorang tokoh ulama dari Yaman, nama dia Ash-Shaukani Muhammad Ali Ash-Shaukani. Ash-Shaukani kata hadis man ada li yang memusuhi wali-waliku? Hadis ini mencakupi faedah-faedah yang banyak dan banyak manfaatnya bagi orang yang memahaminya dengan sebenar-benarnya dan merenunginya sebagaimana yang sepatutnya. Jadi hadis ini banyak faedah. Bagi orang yang memahaminya, mentadaburnya, berfikir tentangnya, kita akan jumpa banyak sekali kelebihan yang Allah Ta'ala sediakan kepada hamba-hambanya. Seorang ulama nama dia Tuhi. At-Tuhi, dia kata apa? Hadal hadis aslun fis suluki ila Allah azza wa jalla. Hadis ini adalah usul dalam menuju kepada Allah azza wa jalla. Siapa nak berjalan bertemu Allah, hadis ini menjadi tonggak. Usul dan mencapai makrifah dan cinta Allah azza wa jalla. Ha, siapa dia nak nak kenal Allah, nak cinta Allah, kena beramal dengan hadis ini jalan untuk menunaikan perintah-perintah fardu ha? cara nak menunaikan perkara yang difardhukan oleh Allah Azza wajalla secara batin apa dia yang batin al-iman kita tak main ilmu hakikat ilmu batin ilmu zahir ni yang batin tu iman sebab apa iman mawaqara fil qalbi iman itu perkara yang terpasak dalam hati tak ada orang nampak itu dia panggil batin yang batinnya yang mana? Duklah hati. Dan yang zahirnya, apa dia? Yang zahirnya, iaitulah al-Islam. Islam tu zahir. Solat zahir. Puasa, walaupun kita tak makan, tapi nampak tak makan. Boleh je makan dalam rumah senyak-senyak. Nah, tapi orang nampak. Nampak. Zakat, Orang nampak kita bayar zakat kepada orang yang pakai miskin. Bayar kepada amil. Haji lah sangat nampak. Satu kampung keluar. Nak pergi mana tu? Nak pergi ke airport. Nak pergi ke lapangan terbang. Nak pergi ke pelabuhan. Sebab apa? Nak hantar Pak pakcik dengan makcik pergi Mekah. Oh, lagi hebat. Maka. Jadi hadis ini mengandungi jalan-jalan menuju kepada Allah Ta'ala yang batinnya, yang zahirnya, yang dicampur di antara zahir dan batin, nama dia Al-Ihsan. Maqam Al-Ihsan. Sebagaimana yang tersebut dalam hadis Jibril AS, maka Al-Ihsan merangkumi maqam-maqam para salik, orang yang menuju kepada Allah, yang terdiri daripada sifat zuhud, Dunia di tangan bukan di hati. Dunia dalam poket kan? bukan duduk dalam dalam jiwa kita tidak. Ikhlas muraqabah muraqabah ni merasai menjiwai bahawa Allah sentiasa tengok pada dia. Itu makna muraqabah. Dan wa ghairiha dan lain daripadanya. Ah jelaslah kepada kita kepentingan hadis ini. Kepentingan hadis ini sangat penting sebab apa dia menjadi asas kepada perjalanan hidup manusia itu sendiri. Baik, sekarang ini kita berpindah kepada Luratul hadis. Istilah yang digunakan adalah hadis ini yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama man'ada. Ada bermakna aza, makna memusahi, menyakiti, membenci, memarahi dengan perkataan pembuatan perbuatan memarahi seorang Islam. Maka orang itu telah memerangi Allah Azza wa Jalla. Hati-hati kita sekarang ni, kita dengan orang Islam kadang-kadang banking sangat. Dengan orang bukan Islam lunak pula. Oh, jangan main. Sebab berbeza wadah perjuangan, maka berkelahi kita siang dan malam. Baik. Waliyan. Ha. Apa dia maksud wali? Wali itu apa? Iwalli alwali yufail bermakna fa'il. Iaitu orang yang mengorbankan diri dan masanya dalam beribadat kepada Allah Azza wa Jalla dan mentaati Allah tanpa diselang-selikan oleh maksiat. Allah. Hidup dia taat kepada Allah sentiasa. Zahirnya batinnya, kaulan wa amalan, perkataannya perbuatannya tak pernah diselang-seli di, di apa ni dirempuh masuk oleh maksiat dalam hidup dia ha. ataupun wali juga dengan makna itu ayat ni bermakna fa'il fa'il maknanya orang sendiri melakukan kebaikan yang kedua au bermakna maf'ul maknanya yang diperlakukan siapa dia ha. apa dia maf'ul Ataupun Allah memeliharanya dan mengawasinya sebagai balasan terhadap tindakannya memelihara batasan hududullah Garis panduan Allah Ta'ala beri dan menjaga segala perintah dan larangannya ha, Maka orang itu dikira wali Jadi wali ini sama ada dia sendiri menjaga, melakukan ibadah ataupun dia dijaga oleh Allah Azza wa Jalla Itu yang dia panggil maf'ul Makna maf'ul dalam sebuah kitab nama As-Sihah. Sad balik bawah. As-Sihah penulis dia apa? Nama dia Al-Jauhari. Ini kitab kitab lorah bahasa ni. Ada orang cetak satu jili, ada orang cetak sepuluh jili. As-Sihah Al-Jauhari besar. Dia kata apa? Kita pun tak nak laju malam ni sebab nak faham betul-betul istilah wali tu. Kalau tidak banyak kerusakan yang berlaku dalam hidup kita ini. Wali berlawanan dengan musuh. kalau musuh ni wali, itu dia lawan, kontra dia. Wilayah kewalian pula lawan permusuhan. Bila kata wali mana orang sokong kita, musuh orang lawan kita. Asal perkataan wilayah adalah cinta dan kehampiran. Mahabbah wa taqarrub. Mana orang cinta kepada Allah, orang dekat kepada Allah, maka dia tu wali. Manakala asal permusuhan ialah kebencian dan kejauhan. Asal kepada musuh itu jauh. Al-Bugdu wal-Bugdu. Benci, marah dan menjauhkan diri. Baik. Kita berpindah pula kepada definisi wali menurut Al-Hafiz Ibn Hajar. Para pelajar tulis. Ibn Hajar. Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani. Dalam kitabnya Fathul Bari syarah kepada Sahih Bukhari. Syarah dia ni di antara terbaik yang ditulis yang sangat masyhur sehingga menjadi kata-kata ulama hadis la hijrata ba'dal fathi Tak ada lagi hijrah lepas buka kota Mekah. Maknanya tidak ada lagi syarah yang lengkap lepas daripada Fathul Bari lil Imamul Hafi Ibnu Hajar Al Asqalani rahimahullahu taala. Baik. Apa dia definisi wali yang dibawa oleh Ibnu Hajar? Tengok kitab. Ibnu Hajar rahimahullah berkata dalam Fathul Bari. Yang dimaksudkan dengan wali Allah ada orang yang alim. Ha, dengar ni. Siapa dia? Al-Murad Abu Galila al-alim billahi ta'ala. Orang yang alim, orang yang kenal Allah Azza wa Jalla. Satu ciri. Dia punya kriteria ataupun ciri wali. Yang pertama, orang yang kenal Allah Azza wa Jalla. Yang kedua Al-Muwazib ala ta'atihi Orang yang sentiasa menjaga ketaatan terhadap Allah Azza wa Jalla Dia jaga taat Jaga sungguh-sungguh Al-Mukhlis fi ibadatihi Dan ikhlas dalam ibadat Baru nama dia wali Wali siapa? Orang alim Orang yang kenal Allah Orang yang sentiasa melakukan ketaatan dan orang yang ikhlas di dalam ibadat yang dilakukan. Nah, nama dia wali lah dia. Mana dalil? Dalil firman Allah Ta'ala, Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. al amanu wa yattaqun. Ingatlah sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Bila nak mati dia tak sedih, tak takut. Siapa mereka? Iaitu orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Dua syarat nak jadi wali ni. Iman, takwa. Walilah tu. Eh, you ke wali? Pelik. Apa Orang kata wali tu yang tasbih besar, bergayu. Ha, oh, di lengan pula ada tasbih kayu koka. Huh. Oh. dua tiga lapis, baju tak terurus, rambut bergosen. Wali. Kadang-kadang bukan wali tu, salah baris. Sepatutnya baca baris atas, bukan baca baris bawah. Dia dia sebenarnya bacaan dia wala wala bukan wali dah solat pun tidak mandi pun tak pakai baju busuk bang ha. wala tu dia panggil orang gila tu bukannya wali wali ni ni sifat dia allazina amanu wa kanu yattaqun orang yang beriman dan orang yang bertakwa itu wali ha, jadi itu dia kata di parokah. lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah La tabdila li kalimatillah zalika huwal fawzul azim Bagi mereka berita gembira dalam kehidupan di dunia dan di kehidupan di akhirat nak mati pun dapat berita gembira Allah bukakan hijab dia nampak di mana tempat duduk dalam syurga nak mati selalu dia Tidak ada pengubahan bagi kalimah Allah bagi janji Allah yang demikian itu adalah kemenangan yang besar surah Yunus ayat 64 itu makna wali, tuan-tuan ingat tak? Wali ni siapa? Allazina amanu wa kanu yattaqu dua syarat jadi wali. Kalau mari orang ni tak solat, dia kata dia solat di Mekah. Dia ni ahli hakikat ahli makrifat. Reject. Itu bukan wali, itu wala nama dia. Wali ni orang yang kuat beribadat kepada Allah Azza wa Baru jadi wali. Persepsi kita kalau wali macam tu. Ah. Ha. Nampak apa ni serebel tu ah, tu wali tu walaupun dia tak solat tak dia eh jangan kata tak solat dah orang solat dia tidur tu apa dia solat di Mekah hai body dia di sini hati dia di Mekah masya-Allah hebatnya wali yang pentingnya boleh percaya awak tu eh boleh percaya boleh percaya mula-mula ana -mula, balik dulu tapi anak terlupa sampai hari ini Tak cakap pusing lah dalam Zakirah dalam memori kita ni Di masjid mana saya pergi Tapi anda ingat lagi Nampak terbayang depan mata kita tu Seorang pakcik duduk tidur di beranda masjid Jadi anda sampai awal Biasa penceramah yang mari jauh-jauh Dia mari sini sampai awal lah. Biasa dah gitu Kadang-kadang kita sampai tu orang suka penganjur hak jepuk kita pun tak oh maaf tak, saya baru nak mandi eh baru nak mandi patut mandi awal lah tahu orang nak mari biar Dia eh, eh dah nak maghrib ni kenapa tak kejut pacik tu Salah seorang daripada yang sambut kita eh Lis kenapa Walis Walis ya Apa wali tu Ali hakikat ni dia tak solat sini dia solat di Mekah. Allahu akbar. Macam mana ejik orang oh, masjid ni boleh percaya ni? Wali tengok tubuh besar tidur itu wali. La haula wala quwwata illa billah alali. Saya pun gurau-gurau kata tuan, lepas solat lepas ceramah nanti ada makan. Ya tak ada. Baik. Awak bawa pinggang dia, bagu bawa sudu tak dekat dia. Jangan bagi nasi. Kenapa? Royak dia oleh kerana Tok Ayuh sekolah di Mekah. Malah ni Tok Ayuh buat balik nasi mandi daripada Mekah ni. Saya, saya sediakan pinggan. Haa ah, nak tengok. Pecah pinggan malah tu rasa. Haa ah, memang. Percayalah masyarakat ni. Hak pelik tu lah dia percaya sangat. Hmm. Baik. Fakad azan tuhu bil harbi. Allah kata apa? Siapa dia menyakiti wali aku? Wali tu orang beriman. Orang bertakwa. Hmm. Sesungguhnya aku mengisytiharkan perang ke atas mereka. Maknanya barang sesiapa yang menyakiti orang mukmin. Nah dengar tengok dalam kitab bagi ni. Siapa yang menyakiti orang mukmin, sesungguhnya ia telah menyakiti Allah. Kerana itu Allah Taala memeranginya. Dan Allah SWT jika memerangi seorang hamba, maka Allah memusnahkannya. Makna an-nawafil, iaitulah amalan-amalan sunat yang tidak wajib. Ha, baiklah. Kita berpindah kepada fiqhul hadis. Fiqh hadis ni. Apa fiqh adalah hadis ni ada? Yang pertama, awliya Allah. Siapakah wali Allah? Kena, kena, kena tuan-tuan siapa di wali Allah ni. Jangan duk percaya semua. Ha? Semua orang, apa orang cakap percaya berlaku. Lak, tengok dalam kitab. Wali Allah ialah mereka adalah hamba-hambanya yang ikhlas. Mereka melaksanakan perintah Allah dengan penuh ta'at dan ikhlas semata-mata kerana Allah. Orang yang ta'at, orang yang ikhlas dengan keimanan, maka itulah dia dia panggil wali Allah. Allah SWT menjelaskan sifat mereka dalam Al-Quran, iaitu mereka mempunyai dua sifat. Nah, tadi ayat yang kita baca tadi. Hmm? ala inna awliya Allah la la khaufun alaihim wa lamza alladhina amanu wa kanu yattaqun orang yang beriman dan orang yang bertakwa dua sifat ini maka naiklah taraf dia wali Allah oleh itu rukun pertama bagi kewalian adalah sifat iman kepada Allah azza wajalla iaitu beriman dengan Allah azza wajalla orang yang beriman maka dia jadi wali hmm dia jadi wali. Manakala rukun yang kedua pula adalah takwa. Ini akan membuka pintu seluah-luahnya di hadapan khalayak manusia. Agar mereka masuk ke dalam keluasan wilayah kualian. Dan bernaung di bawah naungan keamanan dan ketenangan. Nah, bila kita jadi wali Allah, mana orang yang dekat dengan Allah, kita akan dapat ketenangan, kita akan dapat Kebahagiaan, keamanan. Kemudian daripada itu meningkat. Mula-mula ha, wali tangga satu. Dia panggil tahap satu. Orang yang beriman, bertakwa, tahap satu. Kemudian dia akan meningkat melalui tangga ketuatan dan ikhlas sehingga sampai kepada tingkatan orang-orang as-sabiqun. Orang yang cepat menuju kepada Allah Ta'ala. Dan al-abrar apa di mana abrar orang yang salat sentiasa melakukan kebaikan dalam kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Allah taala sebut pembahagian daripada tiga golongan ini melalui firman Allah taala dalam surah fatir dalam surah fatir ayat 32 summa aurasnal kitaballadhina istafayna Alladheena istafayna min 'ibadina faminhum zhalimun li nafsihi wa minhum muqtashid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah kemudian kitab itu kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami lalu di antara mereka ada yang menayani diri sendiri dengar ni. Ada di kalangan mereka Orang buat nyanyi ke diri sendiri ha. Itu tahap yang pertama Dan di antara mereka yang per, Pertengahan Dan ada di antara mereka pula Yang lebih dahulu berbuat kebaikan Dengan izin Allah Yang demikianlah Yang demikian adalah uh, Itu adalah Kurniaan Allah yang amat besar Kurniaan Allah taala yang amat besar Baik Oleh itu Mari kita tengok. Pembahagian uh, Allah Ta'ala bahagikan tiga kategori manusia. Oleh itu, orang-orang yang menginanya diri sendiri, siapa? Dia panggil Zalimul nabsi Siapa orang itu? Letak nombor satu, tuan. Nombor satu, orang yang menginanya diri sendiri. Dia panggil Zalimul nabsi Ialah mereka yang berbuat dosa dan berkekalan dalam dosa-dosa itu. Maknanya ahli maksiat tegar dia ni. Itu ha, dia panggil Zalimul nafsi. Yang kedua, golongan pertengahan pula ialah mereka yang menunaikan perintah fardu dan meninggalkan yang haram. Naik-naik ha, tajah naik, sikit. Dia buat fardu dia jaga. Yang haram dia tak buat. Yang sunnah ada sikit-sikit. Ha, naik. Pertengahan. Uh, golongan yang paling tinggi han, namu ia berdiri uh, golongan ini daripada kalangan wali Allah Namun ia terdiri di tingkatan yang paling rendah. Wali dah tapi wali kecil. Yang ketiga golongan yang mendahului berbuat kebaikan adalah mereka yang menunaikan perintah fardu serta nawafil amalan yang sunat dan menjauhkan yang haram dan makruh. Makruh pun tak buat. Golongan ini yang akan meningkat naik ke tingkatan tertinggi daripada dua tingkatan wali Allah. Siapa dia nak naik wali Allah mai dia je. Jadi tinggal maksiat tinggalkan dia punya termasuk benda-benda yang makruh pun tinggal juga. Kita ni selagi tak haram tulen, langgar lagi makruh, ah makruh khilaf. Aduh, khilaf. Ah, ha, sekarang ni kita berpindah kepada darjat para wali. Darjat pada wali. Tengok. Siapa dia tingkatan wali? Wali-wali Allah yang paling afdal Ah, ha. Wa afdalul awliya. Wali Allah yang paling afdal adalah para Nabi dan Rasul. Tulis itu. Letak tingkatan yang pertama, nomor satu. Wali Allah yang paling tinggi darjat yang paling afdal adalah para Nabi dan Rasul yang maksum, yang terpelihara ha? daripada semua dosa kesalahan yang diperkuat dengan, dengan makjizat daripada Allah Azza wa Jalla. Ha. ini jelas. Ini ini huraian ulama Ahlus Sunnah wali yang paling tinggi sekali nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Ni ada juga ni orang duk main terekak-terekak ni. Dia kata wali lebih tinggi darjat daripada nabi. Nabi Allah Taala anugerah dia jadi nabi. Wali dia riadah. Dia usaha-usaha usaha naik darjat. Kita kata jangan duk cakap. Kita pergi kepada huraian kitab kita, kita ni jelas wali yang paling tinggi darjat yang paling hampir dengan Allah siapa? Siapa? Ambiya wal mursalun. Baik, yang kedua. Turun yang kedua. Wali-wali Allah yang paling amdal selepas para nabi dan rasul ialah para sahabat radhiyallahu anhum. Allah. Ha. Ashabu Rasulillah, sahabat-sahabat nabi yang telah beramal dengan kitab Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu ha. alaihi wasallam. ini ini dia panggil tingkatan yang kedua. Yang ketiga, waman ja'a ba'dahum minal qurun dan orang-orang yang selepas daripada sahabat Nama dia Tabi'in Sehinggalah sampai kepada kita hari ini Orang-orang yang berpegang dengan Quran Yang berpegang dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Yang beriman dan bertakwa Maka dia janit tarah wali Alhamdulillah ha, Barulah jadi Seseorang itu tidak akan menjadi wali Allah tanda tanda kita. Seseorang itu tidak akan menjadi wali Allah yang sebenar-benarnya kecuali setelah terhasil dalam dirinya sifat iman dan takwa. Setakat itu la belum lengkap dan mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta menjadikannya petunjuk sebagai panduan sama ada dengan perkataan atau perbuatan-perbuatannya. Kalau ada orang mengaku wali tapi perbuatan dia menyalahi perbuatan Nabi, kita kata la. Satu sebuah buku yang menarik untuk dibaca oleh para pelajar sekalian. Nama dia Al-Furqan Bainya Baun Bainya Auliya wa Auliya Syaitan. Kecil ah ya buku ni. Al-Furqan pemisah di antara wali Allah dengan wali syaitan. Oi, oh, syaitan ada wali juga. Naam. Sahabat saya Dr. Basri terjemah buku-buku ini. cari dalam web, dalam Shopee menampuk macam ada. Cari Mengenali Wali yang ditulis oleh Dr. Basri Al-Al-Al-Azhari. -Al uh, uh, baik menarik buku ni. Ah. Baru kita kenal. Kalau tidak mengenal diri dan wali Allah lah itu benda-benda ni, banyak benda-benda yang masuk benda-benda yang istilah-istilahat yang pelik-pelik lah. Nak kenal wali Allah senang je. Dengar ni. Kata-kata Tuan Syekh. Syekh ni penulis kitab ni daripada Syria, daripada Syam. Kesalahan yang nyata, yang terjadi dalam kehidupan kaum Muslimin pada zaman akhir-akhir ini, bahawa mereka membatasi, mana menetapkan sebutan wali kepada orang-orang tertentu, yang jumlahnya sangat terbatas. Wali ni, wali kutub, wali abdal, wali na'wah, -na -na na'ubah, wali macam-macam dia punya Maka dia telah mempersempitkan Kepahaman wali itu. Tak ramailah wali ni. Hmm. Padahal sebelumnya daripada zaman ke zaman, daripada generasi ke generasi, sebutan wali itu adalah sebutan yang nisbahkan kepada orang-orang yang jumlahnya tidak terbatas, semua orang yang beriman dan takwa wali lah itu. Yang lebih dahsyat daripada itu, bahawa kedudukan yang tertinggi dalam Islam ini diberikan kepada orang yang tidak diketahui keadaannya. Kedudukan dalam Islam ini tak tahu siapa, iaitu daripada para ahli sufi, Nuh, wali-wali Nuh, pemegang-pemegang kuasa yang ghaib ni, ani Eh, sampai ada, ada kepercayaan mengatakan wali-wali ini mem, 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 memperkuasa atas dunia ni. Oh, ah, sampai mereka kalau wali itu marah berlaku banjir ke, berlaku kemarau ke macam-macam. Kita kata masya Allah sudah lari kita daripada kepahaman ahli sunnah yang sebenar yang memberi yang memberi segala perkara Allah azza wajalla bukan tu ayah tu bukan tu ayah ni. Ini bahaya ni. Tengok kitab ni jelas tuan-tuan. Dia kata apa ni? Yang lebih dahsyat daripada itu bahawa kedudukan yang tertinggi dalam Islam diberi kepada orang yang tidak diketahui keadaannya iaitu pada ahli sufi, Tukan bohong, yang tidak diketahui keadaannya. Tukang bohong yang melakukan tindakan-tindakan dajal dan aneh. Tak semua ya buat ni. Sebab darjah makam makrifah. Kenapa anak murid dia mari bersalam, cium tangan, cium kaki, lelaki, perempuan semua. Oh tak ada masalah. Dia dengan dunia-dunia ni tak ada apa dah. Tak ada apa, tak ada apa, apa tak ada apa. Hai, tak ada apa. Ni, Tukang bohong yang melakukan tindakan dajah dan aneh. Mereka lebih layak disebut sebagai wali syaitan dan musuh Allah daripada disebut sebagai wali Allah. Sebab itulah kita sangat sekarang ni kita usaha sangat-sangat. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau orang dakwa dia tu wali, sebagaimana kata ulama salaf, ada kata ulama ada kata daripada Imam Syafi'i atau lain ulama salafus salih kalau kamu tengok orang ni boleh terbang di atas angin, boleh berjalan di atas air, tikam tak luk, bakar tak hangus. Tapi kalau dia bercakap, amalan dia tidak bertepatan dengan syariat yang diajar oleh Nabi SAW, maka itu wali syaitan. Itu ya. Kita masyarakat kita ni mudah percaya. Bila tengok benda pelik-pelik, percaya. Ini ada dalam bukunya cerita tentang tentang cerita wali. Orang ni nak pergi belajar ni. Belajar ilmu dengan Tok Syekh ni. Oh, jangan main. Dia sampai-sampai rumah Syekh. Dia kata Syekh ada. Nak jumpa. Ada. Mau tengok atas ni. Dia jeling tengok. Wih. Tok Ayah duduk atas, atas pucuk kelapa. Pokok kelapa duduk atas tu Duduk atas pokok kelapa. Ish, hebat. Sekejap. Dia main duduk depan dia. Assalamualaikum. Ini Ini mainan syaitan. Sebab itulah bila kita dengar cerita yang pelik-pelik, tinggalkanlah. Mari kita kembali kepada cerita kita, maqal Allah wa maqal Rasul SAW selamat. Kalau tidak banyak yang terperangkap. Main itu tu'oli ni, tu'oli syaitan. Cerita betul, cerita benar. Ada seorang telefon saya, dia kata Abu Anas, ya saya. Saya ni asal dari negeri sini Sekarang ni berpindah ke negeri ni Saya tak nak sebut nama negeri Takut orang marah Semenjak saya berpindah ke negeri ni Saya sudah jumpa dengan guru mursyid Oi, Kata hebat ni guru mursyid ni Kata setara mana nak mursyid tu Dia kata Dia ni makam hakikat Oh Dia kata apa dengan awak dia kata kita ni kalau tak kenal diri maka tak kenal Allah. Bila tak kenal Allah tak boleh solat. Kata awak ni lama mana dah tak solat? Dia kata setahun lebih dah tak solat. Patut bila nak kenal dirinya? Dia kata saja baru belajar hakikat -hak ni baru alih ba baru sekarang. Nak sampai ke huruf ya tu tak tahu bila. Dia kata mati tak semaya mu. Jadi awak tak kenal diri sekarang dia kata tak kenal. Jadi saya bertanya nama apa? Dia sebut nama dia. Nama bini sebut. Anak berapa orang, berapa umur, ingat belaka. Kata mana tak? Eh, orang tak kenal diri ni nama dia boleh tak ingat. Nama bini pun tak tahu. Itu tak kenal diri. Duduk di hospital jiwa baru tak kenal diri. Hai. Habis, panjanglah kita nasihat supaya dia taubat, solat, sebab dia berpegang dengan hadis palsu. Man arafa nafsahu pakada arafa rabbahu. Siapa dia kenal diri dia, maka dia kenal Allah. Sekarang dia kenal diri, mutak kenal Allah, Tuhan tak terima salat. Jangan salat. Ini, wali-wali syaitan ni banyak, banyak mengaruh atas dunia ni. Jadi tuan-tuan, kalau yang pelik-pelik, ajaran yang pelik tu tinggalkan. Utruk. Mari kita kembali kepada Quran dengan sunnah. InsyaAllah selamat. Baiklah, kita tamatlah satu lagi fekah yang terpaksa kita kena habiskan. Mu'adatu awliya illahi ta'ala memusuhi wali-wali Allah itu sangat sangat besar. Setiap orang yang menyakiti orang mukmin yang bertakwa, definisi kita wali Allah tu mukmin muttaqin, wali. Tuan-tuan dan puan-puan semua ni laki-laki perempuan yang bertakwa yang beriman, semua kita ni wali Allah belaka. Nah, ha, cuma darjat tu tinggi tu tinggi turunlah. Ha. Nah, tinggi tinggi darjatlah. Setiap orang yang menyakiti orang mukmin yang bertakwa dan bertindak melampaui batasan di atas harta, diri dan kehormatannya, maka Allah akan mengisytiharkan perang katanya. Apabila Allah Taala memerangi seorang hamba, dia akan membinasakannya. Allah memperlambat-lambatkan kebinasaan tapi tidak sekali-kali membiarkannya begitu saja. Yumhil dalam kitab kata yumhil wala yumil. Tuhan lambat tapi tetap tak kena dunia kena di akhirat. Allah Subhanahu Wa Taala menghulurkan mandaknya bantuannya kepada orang yang zalim yang yang zalim itu kemudian menghukumnya dengan sekerah-kerahnya kadang-kadang orang ni yang jadi wali mengaku wali ni oh dia ada ilmu pelik-pelik boleh terbang boleh macam-macam boleh boleh hey, ai pelik diriwayatkan dalam beberapa hadis bahawa memusuhi para wali dan menyakitinya adalah merupakan memerangi Allah dalam hadis yang diriwayat oleh Sayyidah Aisyah, "Man aza waliyan faqad istahalla muharabati." Siapa yang menyakiti seorang wali, yakni orang beriman, orang bertakwa, sesungguhnya dia telah menghalalkan untuk aku memeranginya. Dalam riwayat Abu Umamah, "Man ahana li waliyan faqad barazani bil muharabah." Sesiapa yang menghina waliku, mana orang beriman, Sesungguhnya aku menghadapinya dengan peperangan. Adapun permusuhan daripada pihak wali pula sebagaimana yang mungkin digambarkan telah pun diperjelaskan oleh Ibnu Hajar dalam kitabnya Fathul Bari. Macam mana pula wali nak pergi lawan? Katanya dan telah pun digambarkan kewujudan seorang yang memusuhi dia iaitu si wali. Kerana permusuhan itu biasanya wujud antara dua pihak yang bermusuh dan adapun hal ehwa dan kepribadian wali itu ialah beliau berlemah lembut dan memaafkan orang-orang yang berbuat bodoh dan zalim terhadapnya. Jadi macam mana? Ini soalan timbul ni. Dan macam mana pula dia kontra ni? Mu'adat wali. Macam mana wali nak lawan orang? Wali itu orang baik. Ha. Jawab Ibn Hajar dan aku jawab Bahawa permusuhan tidak sahaja terhad antara persisian dan urusan keduniaan sebagai keduniaan sebagai contohnya. Bahkan kadang-kadang ia yang terjadi juga daripada sebahagian orang akibat sifat tasuk mereka. Seperti ahli bid'ah ah yang amat benci terhadap ahli sunnah. Ha, jadi kita ahli sunnah ni wali Allah. Jadi oleh kerana ahli bid'ah ah ni duduk reka benda pelik-pelik lawan kita, kita kena musuhi mereka. Ha, itu jadi sebab uh, wali Allah tak memusuhi orang. Bukan musuh semua orang, memusuhi orang yang memusuhi Allah. Ha, itu maksud dia. Nah, jadi dia kena buat hmm? lalu terhasil lah permusuhan antara kedua-dua belah pihak penyokong sunnah dengan penyokong bina akan berkelahi. kadang-kadang sampai berperang-perang tu Adapun dari pihak si wali, maka permusuhan itu semata-mata kerana Allah dan untuk Allah, kenapa membenci dia ni, sebab dia duduk reka cerita ibadat yang pelik-pelik duduk bawa ajar kepada manusia ni, suruh minta tolong dengan benda-benda yang pelik lah kita ajar minta tolong dengan Allah, dia ajar minta tolong dengan... Ha, jadi kita kata kita memusuhi dalam poin itu. Bukan nak baluh dengan orang. Hmm. Ada pun dari pihak yang lain di atas sebab selain Allah, begitu juga seorang fasik yang mempertontonkan kefasikannya, dibenci oleh si wali. Dan mereka juga membenci wali. Kerana mereka dicegah daripada melakukan kemungkaran dan teguran yang sentiasa dibuat untuk menghalang mereka daripada terjerumus. Kelembah hawa nafsu. Barulah kita jelas bahawa... Macam mana kita nak wali berkelahi orang. Bukan kelahi. Wali bila dia sekat orang buat maksiat. Maka orang ahli maksiat itu akan lawan wali. Maka wali terpaksa kena berdepan dengan musuh dia. Ha, itu jadi timbulnya musuh. Sebenarnya wali tak kelahi dengan orang. Ha. Permusuhan berlaku antara salah satu daripada dua pihak dengan perbuatan... Sementara pihak yang lain menggunakan kekuatan Itulah keadaan Kita ni daripada dulu lagi Daripada dulu lagi berkelahi tu Tak habis-habis Maka kita sabarlah tuan-tuan Orang yang sanggup menjadi wali Allah Mempertahankan Islam Mempertahankan Alkitab wa Sunnah ini Akan dimusuhi oleh ahli-ahli bid'ah, Ahli, -ahli, bida ah, ahli khurafat Bomoh-bomoh Dukun-dukun Pawang-pawang Setengah dukung pahwa ni bersenung di sebalik nama wali. Dia ni wali besar ni. Oh, dia tunjuk gambar ayam berkukuk lalu. Pek-pek bunyi-bunyi apa ni, kuk kerek kuk kan. Ah, Haa, bisa. Kita kata jangan. Yang pelik-pelik dia panggil mencarikan adat. Itu berlaku kepada setengah manusia. Allah Ta'ala bagi istidraj. Ah, tapi kita jangan percaya. Selagi dia, kata di ulama' salaf, kata apa tadi? Kalau mau tengok dia terbang atas hangi, dia berjalan hati air. Dia tikam tak lu, tembok tak meletup, tapi kalau perbuatan dia, amalan dia, perkataan menyalahi kita dengan sunnah, utruku. Tinggalkan dia. Selesailah kepada kita, pada jemaah sekalian, selesailah kita bagaimana mengenali wali. InsyaAllah kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Fekah hadis yang ketiga, afdalul amal ada al-fara'id. Amalan yang paling afdal, beramal dengan amalan fardu dan sunnah insyaallah dalam siri akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh